Contoh dalam rumah saya, keluarga saya, di bawah tanggungan saya, hidup serumah dengan saya sebagai ayah, saya buat korban. Anak, bina, isteri semua tidak membuat korban, mereka tidak dihukum dalam keadaan makruh. Korban saya sudah memberi kesan pada mereka. Hukum ke atas mereka terangkat. Ini dia panggil sunat kifayah. Sunat. Dr. Jenia, hukum hakam tentang ibadat korban, boleh ceritakan sikit? Di sini ada beberapa pertanyaan, persoalan berkaitan ibadah korban. Dan ada isunya, isu-isu ranting, tapi kita perlukan penjelasan. Ini saya mengangkat beberapa pertanyaan yang sering ditanya setiap kali kita menyambut Aidiladha dan setiap kali kita nak melakukan ibadah korban. Pertama, hukum melakukan korban. Ada nas, ada dalil tentang melakukan korban, dan dalam mazhab Syafi'i dia dihukumkan sebagai sunat muakkad. Sunat muakkad artinya sunat yang dipandang tinggi. Tidak sampai kepada wajib bagi mazhab Syafi'i, tapi sunat yang besar artinya. Dia sunat muakkad. Maksudnya, jika seseorang itu mempunyai lebihan harta dari keperluan dirinya dan keluarganya pada hari raya haji dan malamnya, serta ada lebihan harta pada hari-hari tasyrik, maka jika dia seperti itu, dia tidak membuat korban, hukum ke atasnya makruh. Orang itu telah melakukan perbuatan yang makruh, tidak haram. Jika haram berdosa, makruh artinya dibenci agama. Tapi tidak sampai mendatangkan dosa, cuma dia hidup dalam keadaan makruh, dibenci agama. Jika dia ada duit, ada lebihan wang, dan dia tidak buat korban, dia melakukan perbuatan, sikapnya itu dibenci agama. Itu maksud sunat muakkadah. Dan dibicarakan juga tentang lagi satu sunat tentang korban. Dia panggil sunat kifayah berkaitan korban. Kita buat korban, dia hukum sunat muakkadah, kita sebutkan tadi, bagi orang yang ada lebihan harta. Dan secara umumnya dia juga ada lagi satu hukum, dia panggil sunat kifayah. Sunat kifayah ini apa maksudnya? Dia berdasarkan hadis Nabi SAW pernah buat korban bagi pihak Muhammad, kata Nabi, dan Ahlul Bait, juga untuk keluarga dan juga untuk umat Muhammad SAW, iaitu hadis riwayat Muslim. Maka dari hadis-hadis umpama ini diangkat tentang satu perkara, iaitu sekiranya isi rumah lebih daripada seorang, dan dalam rumah itu ada tanggungan dan ada orang yang pemimpin keluarga yang di bawahnya ada tanggungan-tanggungan, maka jika pemimpin keluarga itu buat korban, maka yang dalam rumah itu, kita bincang rumah, dan dalam rumah itu, keluarganya itu di bawah tanggungannya itu tidak dihukum makruh jika mereka tak buat korban. Contoh dalam rumah saya, keluarga saya, di bawah tanggungan saya, hidup serumah dengan saya sebagai ayah, saya buat korban. Anak, bina, isteri semua tidak membuat korban, mereka tidak dihukum dalam keadaan makruh. Korban saya sudah memberi kesan pada mereka. Hukum ke atas mereka terangkat. Ini dia panggil sunat kifayah. Sunat kifayah. Cuma ulama khilaf. Adakah sekadar kalau ayah yang ketua keluarga sajakah jika dia buat korban, maka di bawah tanggungannya terangkat? Bagaimana jika orang lain dalam rumah itu yang buat korban? Ayah tak mampu, tiba-tiba anak buat korban. Itu khilaf. Ada pendapat kedua mengatakan, sesiapa saja dalam family itu, jika seorang buat korban, isteri buat korban, bukan suami, bukan ayah, tapi tanggungan buat korban, anak buat korban, maka seisi keluarga terangkat hukum makruh ke atas mereka. Itu sunat kifayah. Tetapi pahala mereka tak dapat, kecuali jika yang buat korban itu dia niat
nak kongsi pahala. Jadi kebaikan daripada ganjaran daripada korbanku ini aku kongsikan kepada seisi rumah, baru sah bahawa yang lain juga mendapat pahala. Kata si ayah buat, kemudian dalam keluarga terangkat hukum makruh, mereka tak lagi dalam keadaan suasana melakukan benda dibenci agama, terangkat makruhnya. Tetapi jika ayah tu niat untuk dirinya saja, maka mereka tidak mendapat pahala. Tapi jika si ayah itu buat korban, mereka tak perlu buat dah. Tapi si ayah itu berniat bahawa nak share, nak kongsi pahala, maka diizinkan, itu dihukumkan sah. Itu yang